Ustaz pernah bagi tahu ada tiga tempat mustajab untuk berdoa semasa solat. Ya. Saya tak nak tahu apakah doa yang perlu dibaca. Adakah semestinya dari Quran dan riwayat Nabi? Adakah boleh berdoa dalam hati dengan bahasa Melayu sebelum bagi salam? Okay. Ada tiga tempat yang mustajab doa dalam sembahyang. Yang pertama, doa tu pendek. Doanya Rabbir firli wali walidayya. Tu je boleh. Pendek je. Bila ketika waladhdallin ghairil maghdubi alaihim waladhdallin Rabbighfirli wali walidayya. Itu je yang boleh. Doa tu je boleh. Lepas tu amin. Sebab kalau doa tu panjang, amin tu nanti putus mualat pula. Rabbighfirli wali walidayya baca pelan je. Lepas tu bawa amin. Sunat. Satu tempat mustajab. Doa lain tak boleh. Yang kedua, tempat mustajab doa adalah dalam sujud. Mana-mana sujud? Sujud pertama, dua, tiga atau keempat? Afdal. Sujud pertama, kedua, ketiga, keempat. Masa tu baru doa. Tempat ketiga mustajab doa dalam sembahyang adalah sebelum bagi salam. Fil alamina innaka hamidum majid. Doa. Lepas tu doa. Syarat doa dalam sujud ke, sebelum salam ke, doa syarat dia mesti bahasa Arab. Tak semestinya daripada Quran, tak semestinya daripada hadis. Cuma sunatlah daripada hadis, sunatlah daripada Quran. Sebab doa Nabi kan, dalam Quran doa para Nabi, dalam hadis Nabi yang bagi tahu doa tu. Maka baguslah kalau doa yang ikut daripada hadis dan ataupun ayat Quran. Tapi tak semestinya kena ayat Quran ataupun hadis, tak semestinya. Syaratnya mesti bahasa Arab. Kalau nak doa sini mesti bahasa Arab. Tak boleh bahasa Melayu jika keluar kat mulut ni lah, doa yang keluar kat mulut ni. Jika baca dekat hati, bahasa Melayu boleh. Baca kat hati, jangan keluar kat mulut. Bunyi kat mulut je batal. Doa dalam hati ketika sujud pun boleh, bahasa Melayu, dalam hati bahasa Melayu, sujud pun boleh, sebelum salam pun boleh.